tapi makan pelan-pelan, jangan pelari dah. Jadi makan pelan-pelan itu. Bawa karang. Satu mana ni? Satu dah patah. Satu dah patah. Begitulah tadi kena dia. Patah. Dia nak makan-makan tapi dia tak itu lah. Dengan dia speed sudah. Dengan dia speed. Oh, makan macam makan. Makan itu apa? Puput tadi. Puput? Puput yang dia nak makan. Bunga lah. Nak makan. Banyak sotong macam ni. Aduh. Mungkin dia dah jelak makan sotong lah. Mana boleh tahu? Lan! Nak bubuk tak? Nak bubuk tak? Nak, tak apa. Lempar pancing. Lempar mata kail. Haji Bih tak naik. Dia dah birau tu. Ni anu lah apa tu. Pali. Pali juga Haji. Haji dia mendak je kan? Dia mendak-mendak. Tapi mendak-mendak ni lain macam Haji. Bunga apa tu bunga? Bunga ni. Tak bunga kapu. Tak apa, dia tak apa, kepo, kita kepo. Hilang, hilang, boleh hilang, boleh. Tak maksa. Tak apa, ada tension dia, aku tak apa. Tadi patah. Tak ada lah. Ha? Siapa yang itu kan? Oh, patah. Dia tu tidur tadi, patah dalam panjang. Depan. Ya, tu kena rasa. Rumah kurang-kurang pun. Dia patah apa? Dia rentak apa? Rentak lalu. Oh. Rentak dia dah sengai. Nanti ni tak ada makan kubut. Ah tu bunga dah bunga. Oh bunga. Pabu. Pabu lah. Pabu lah. Ah tu dah pabu dah. Pabu. Basket. Alamak. Yes sir. Yes. Go. Genap. Genap. Yo. Yo. Haji pagi.